saya sendiri peganglah kepada prinsip la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sesungguhnya Allah tidak akan meletakkan sesuatu beban dan tanggungjawab itu di atas diri kita seseorang itu jika kita tidak mampu melakukannya. Saya Zainal bin Abu yang telah dilantik menjadi seorang Datuk Bandar, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah mengaku bahawa saya sendiri menerima jawatan tersebut dan bahawa saya melaksanakan kewajipan-kewajipan itu dengan sewajar dan jujur mengikut sebaik-baik hikmat dan kebolehan saya. Dan juga kepada kesemua yang dipertua dan juga Datuk Bandar Melaka Bandaraya Bersejarah di atas pelantikan serta angkat sumpah mereka pada pagi ini serta ahli-ahli majlis bagi keempat-empat pihak berkuasa tempatan tersebut. Jadi satu permulaan yang baik sekali lagi saya sebutkan dengan sokongan kesemua penjawat awam. Tirai 2013 ditutup dengan ikrar integriti korporat yang disertai oleh 11 jabatan dan agensi. Dan kali ini kita buka pula 2014 dengan perhimpunan pagi yang dihadiri lebih 2,000 anggota kerajaan perkhidmatan awam yang dapat sama-sama mendengar sumpah dan lafaz ikrar ahli-ahli majlis. Kita bercakap tentang KPI, Perdana Menteri bercakap tentang KPI dalam era transformasi. Jadi saya telah menetapkan bahawa setiap ahli majlis mesti menghadiri kesemua mesyuarat penuh anjuran pihak berkuasa tempatan itu. Dan jika mereka tidak menghadiri sebanyak 2 kali tanpa sebab yang mendesak, mereka akan tidak disambung perkhidmatan sebagai ahli majlis pada tahun berikutnya. Itu sebab saya tanda tangan kontrak perkhidmatan ahli majlis itu selama setahun saja. Dan untuk mesyuarat jawatan kuasa kecil, jika mereka tidak hadiri 4 kali, 4 kali atau bukan berturut-turut, 4 kali dalam jangka masa setahun itu, mereka tidak akan disambung semula. Saya telah menerima satu direktif secara umum daripada parti MCA presidennya yang juga merupakan pengurusi MCA Negeri Melaka untuk meminta kerjasama kerajaan negeri supaya menangguhkan seketika pelantikan ahli-ahli majlis mewakili parti MCA. Jadi saya tak bertanya apa sebabnya. Jadi saya kira itu adalah semangat kebersamaan saya, kerajaan negeri. Jadi kita tahu ia bukan selama-lamanya, ia bersifat sementara. Jadi apa salahnya kita telah menunggu lebih daripada 8 bulan selepas pilihan raya. Apa salahnya kita menunggu lagi sebulan dua sehingga keputusan dibuat oleh MCA Negeri Parti. Dan saya sebut dalam ucapan tadi bahawa pemilihan ahli majlis ini bukan dilalui secara plucked from the air, secara tiba-tiba. Ia dilakukan secara proses demokrasi dalam respektif parti tersebut, dalam parti masing-masing. Jadi kita menghormati keputusan demokrasi. Sebab pembangkang pun ada menyebut supaya ahli majlis dipilih secara demokrasi. Kita kata memang betul dipilih secara demokrasi, tetapi within parti, dipilih di dalam parti. Jadi apabila ada rungutan daripada pihak yang mengatakan perlu melalui proses yang demokratik dalam MIC Alu Gajah, jadi kita dengar lah, pasal kita demokrasi punya produk. Kita melalui proses demokrasi, kita dengarlah pendapat tu dan kita menangguhkan, bukan kita menindakkan, kita menangguhkan sehingga ada keputusan yang dikemukakan oleh pihak parti semua. Pihak berkuasa tempatan dimulakan dengan ahli majlis, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah, Majlis Bandaraya Al Gajah, Majlis Bandaraya Yassin dan Majlis Bandar Hang Tuah Jaya di...